orang yang paling mudah dimasuki penyakit sombong. Dan orang yang paling mudah dimasuki hasad, yang dipanggil hasadul afrad, adalah ilmuwan. Kalau kita tengok di universiti kan semua jawatan ilmu. Kita yang di bawah pun tak ada. Bawa sangat. Yang bawa adalah tokoh-tokoh. Dan ini penyakit bukan penyakit hari ini, penyakit zaman dulu lagi, yang disebut oleh Imam Ghazali sebagai hasadul aqran di kalangan ulama. Jadi ulama pun dengki di antara satu sama lain. Wala'iyadzubillah. Kemudian 4 peringkat jihad menentang munafik: jihad dengan hati, jihad dengan lisan, jihad dengan harta, dengan nyawa. Nah, ini maksud hati dengan kita yang tidak mahu. Tapi sebenarnya ada ulama tasawuf, dia uraikan hadis itu logik juga. Dia sebut sebenarnya wadzalika adhaful iman itu merujuk kepada jihad tangan. Walaupun dia suruh jihad tangan tu kuat jihad, tapi iman orang yang menggunakan tangan tu tak kuat. Sebab yang paling kuat kita berjihad dengan hati. Sebab kita nak hentikan maksiat orang tu dengan hati kita. Sebab dia tengok kita, dia berhenti sokok. Dia tengok kita tak sembahyang. So dia kata bahawa yang paling lemah sekali adalah apabila orang tu menggunakan tangan dia nak nampak anak dia. Rendah sikit dengan mulut, rendah sikit dan kuat lagi dengan hati. Sebab bila anak ataupun kawan-kawan kita tengok kita tengah sokok, dia boleh nampak mana iman kita kuat, aura kita kuat. Mana saya untuk menguraikan peranan jihad hati bukan satu benda yang lain. Kalau kita contoh boykot iman dengan hati, kita boykot barang, kita boykot untuk benda itu, boleh menyebabkan kerajaan itu turun balik. Bukan kita boykot, dia panggil mogok sebenarnya daripada jihad. Yang diharuskan sekali untuk kita menegakkan keadilan. So saya pun kata dalam tafsir Fiziyal Al-Quran yang dirangkakan oleh Syekh Al-Alawi dalam buku jihad, jihad hati ada peranan. Kalau kita misalnya sebagai seorang ayah, kita diam ni anak kita, anak tu berusaha, tak cakap, tak mahu, tapi diam, menyebabkan kesan dia kuat dengan isteri kita, kesan dia kuat. Makna kadang-kadang orang kata jihad hati tak berkesan. Saya untuk menguraikan jihad hati ada kesan. Maka di sini kita pun juga berjihad dengan hati kita. Cuma dengan lisan kita, lisan merangkumi penulisan. Lisan merangkumi penulisan. Sebab itu kita kena menulis. Sebab apa? Kita tengok banyak tulisan-tulisan. Saya cerita bagaimana pengalaman kita di majalah Solusi. Ramai orang berubah pada majalah Solusi. Yang Ustaz Baru tulis. Ustaz Baru tulis dia tulis baca tak Ustaz Baru? Tak rasa? Jadi trend. Dia tak bawa buku, tapi buku dia bagus. Dia menulis tu dalam bentuk yang bahasa yang menyentuh. Sebab tu ada orang masuk Islam kerana pembaca. Jadi kita kena ada skill menulis. Jadi tuan-tuan tulis dalam blog. Kalau saya harapkan pendakwah-pendakwah aktif di Facebook, aktif blog. Sebab orang baca dia cerita, tapi jangan cerita yang kita makan dekat tu pada bulu nasi bulu tu. Kita cerita ilmu. Kita pun cerita semua. Saya sekarang tidak ada sekarang. Kita cerita ilmu sebab saya lihat sekali masyayikh ke arah itu. Qaradawi ada Twitter dia, Syekh Ali Qaradari ada Twitter, ada Facebook dia. Dan kita kutip, saya selalu kutip dia punya makalah dalam Facebook atau dalam majalah. Sebab kadang-kadang dia punya kata-kata dia membesar. Dan ramai orang tulis begitu. Jadi kita sebagai pendakwah, kita ada satu, semua ni penceramah. Saya dapat maklumat semua kaki ceramah. Dia buat satu ceramah, kaki ceramah. Subhanallah, makna dia kalau tak ada ceramah, kita klik ceramah, kita beri kaki ceramah. Makna dia kita cuma orang kata apa, ada Facebook sendiri, kita ada Twitter sendiri. Sebab Tun Mahathir kata apa, setiap orang mesti ada 5 pengikut, 4,000 orang. Laki-laki pun 5 orang pengikut kita. Jadi 5 follower. Bunuh-bunuh kita 5 follower. Takkan Masya Allah di sini pendakwah kita yang banyak pengalaman tak ada follow. Jadi kita kalau tak boleh buat, minta anak-anak buat, minta kawan buat. Ada kesan dia. Sebab kita sampaikan maklumat. Itulah dakwah kita sekarang. So kita ada Facebook dan kita belajar bisnes. Disedarakan 11 dia bagi untuk kita belajar marketing. 11 ruang marketing. Boleh YouTube. Kita jual macam ada produk kita. Makan-makan rusak terus muka hitam saya jadi putih. Jadi boleh. Jadi macam-macam kita guna YouTube, Facebook, Twitter. Kemudian apa lagi? Senarai terlampau banyak. Dia panggil media sosial untuk market lah. Tapi masalah kita pendakwah kita tak guna.
Jadi kita kena ada ruang kita dengan masyarakat, walaupun sedikit. Saya yakin di sini ada sahabat-sahabat saya aktif, apa nama dia, Facebook. Banyak kulasah macam Ustaz Ashraf, kita puji dia, Masya Allah. Banyak orang kata apa, kulasah bila dibentangkan ceramah dia masukkan dalam Facebook. Jadi orang boleh baca. Terutama dalam tempat perigami lah. Koma tu, kalau masuk koma tu Ustaz Ashraf lah. Tapi kita dapat ilmu kat situ, sebab kita tak dapat di luar. Jadi makna kita boleh berkongsi. Tapi sayang kita pendakwah kita rasa zuhud, mantap. Yalah, wanita itu merugikan kita, sebab kita ada ruang yang kita boleh sampaikan kepada pengikut kita, walaupun 5 orang tak apa. Kemudian jihad dengan harta, ini yang kita katakan perlu kita bangkitkan semangat orang kaya. Ada buku yang bagus, nama dia tajuk apa, Syekh Muhammad Ghazali, Al-Iqtisad Al-Islamiyah. Dia tulis tahun 70-an, tapi dia menceritakan bahayanya orang-orang kaya menganggur. Maknanya dia banyak, tapi dia tak invest, dia tak buat perniagaan, dia tak buat misalnya dia tak buat restoran. Kalau kita ada duit banyak, kalau kita hanya melabur untuk diri kita, kalau kita buka restoran, kita buka kedai, ada orang-orang yang menganggur, ada kerja. Kan, kalau kita buka restoran, 10 orang bekerja dengan kita bagi rezeki kepada dia, pahala besar. Bagi rezeki kepada orang, pahala besar. Jadi bila orang kaya, dia create job kepada orang, ini dia amal jihad. Yang ini yang dibuat oleh dalam Kristian, yang dibuat oleh Cina-Cina. Mereka create job untuk orang yang tak ada kerja. Tapi kita kadang-kadang orang Islam ni, dia kaya seorang-seorang. Sebab itu kita perlu ada otak bisnes. Jihad yang moden ini memerlukan kepada yang dipanggil otak bisnes. Kerana kata ulama Sufyan Uyainah dia sebut apa? Harta adalah senjata bumi. Harta adalah senjata bumi. Kita nak buka yang apa? Yang buat. So, kita tak ambil rasuah, kita tak tipu orang, kita berniaga. Kerana ulama-ulama dulu, Abu Hanifah berniaga. Satu hari Hasan Al-Basri kira duit. Anak bertanya, apa ni Tok Syekh Khalid? Dia kata, duit inilah yang menyebabkan aku tidak zuhud dengan kerajaan. Aku zuhud dengan kerajaan. Maknanya dia tidak memerlukan orang bantu. Jadi itu kita waris daripada semua salafus salih. Dan dalam buku seorang ulama menulis tentang kepentingan harta, iaitu buku Al-Mal ataupun Al-Iktisab, Imam Muhammad Hasan Syaibani. Dia menolak satu makulah Sufi yang kata kita tak payah bekerja, tak payah berniaga, rezeki di tangan Allah. Maka dia kata apa? Kalau macam tu, kalau kita lapar, jangan makan. Maka Allah akan bagi kita kenyang. Kalau kita dahaga, kita jangan minum. Allah akan bagi kita hilang dahaga. Kalau konsep sebegitu kita pegang. Maka dia kata, kalau kita lapar, kita makan. Maknanya kalau kita tak ada duit, kita tidak bekerja. Dan macam mana kita sebagai pendakwah nak menggerakkan ekonomi kepada remaja? Kita kena galakkan mereka bekerja. Habis SPM, jangan menganggur. Ni 3 bulan tak buat kerja apa? Tutup. Mereka orang tu, dia telah membuang masa yang cukup banyak. Dan ada kritikan daripada ulama, iaitu kita tidak menggunakan tenaga mereka untuk aktifkan mereka. Ini kita punya jihad kita dalam bidang harta, supaya kita semua orang dia tidak bergantung kepada siapa. Baik. Kemudian dengan jihad nyawa, itu paling besar lah, syahid. Yang itu kita tak perlu panjang lah, semua orang tahu. Okey, ini adalah peringkat ulama ataupun peringkat jihad di dalam sebuah negara. 3 peringkat menentang golongan zalim dan fasik ini dipanggil jihad di dalam sebuah negara. Jihad dalam sebuah negara, iaitu yang pertama berjihad dengan kuasa, menentang kezaliman. Itu kalau kita ada kuasa, pengundian dan sebagainya. Kita tak perlu kepada revolusi, tapi kita ada kuasa mengundi untuk kita mengubah kuasa. Kemudian dengan teguran di parlimen dan sebagainya. Kemudian hati mengingkar kalau sebuah negara itu negara yang tidak membenarkan demokrasi berlaku. Itu wujud. Jadi kita ada ruang untuk menentang kezaliman dan menentang pemerintah-pemerintah yang fasik dengan cara yang baik. Kerana ini merupakan jihad yang besar. Sebab itu dinamakan sebagai adalah ijtimaiyah, keadilan sosial termasuk di dalam jihad yang besar. Apabila yang disebut sebagai kerajaan yang menggunakan kuasa, sebagai ulama kata apa? Pahala haji dan kuasa pemerintah yang ambil di rakyat tak diterima. Al-Imam Taqiyuddin Al-Hisni Asy-Syafi'i dalam kitab Kifayatul Ahya disebut begitu.